Kami ni nak islamkan acapan itu hari tuan-tuan. Kecoh satu Malaysia. Hari pertama, masa acapan mula masuk Islam, semua orang ucap tahniah dengan saya. Tahniah Ustaz, tahniah Ustaz, tahniah Ustaz. Bila acapan kata dia bukan Islam, semua orang kutuk Ustaz pula. Ini Ustaz tak guna menipu orang ni. Kan? Kita juga kena tuan-tuan. Dia orang tak tahu kisah. Malam itu tuan-tuan, acapan datang ke, Masya Allah, tempat apa sahabat kami Abang Ali dengan Abang Hijam, tuan-tuan medicine, tengah duduk berdakwah di kawasan apa, saya lupa nama tempat dia tuan-tuan, Jenderal Vile tuan-tuan, surau kecil je. Acapan ni kena orang kawan-kawan artis panggil lah, jom acapan, kita buka puasa sekali, jom kita terawih sama-sama, bukan terawih lah, tengok lah orang semayang. Acapan ni tengok tuan-tuan, makan sama-sama, moreh sama-sama. Hari kedua, tunggu Muhammad Helmi nak datang ni, nak jumpa dengan acapan ni. Dia pun tunggu sampai pukul 11 malam tuan-tuan. Hari kedua, dua hari dah datang. Malam tu kita kata, malam ni kita bagi jadilah. Pujuk punya pujuk, punya pujuk, punya pujuk. Dia takut-takut tuan-tuan, pukul 4 suku pagi baru masuk Islam. Maknanya tuan-tuan, Allah didik kita ni nak berdakwah ni, memang tak ada chance nak tidur malam.